Yang ini daripada pendengar kita, daripada Kak Liza. Assalamualaikum Kisi. Kakak, Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kak Liza ingin ketengahkan cerita pengalaman seram yang berlaku bila kakak tinggal di Tua Payoh selama 15 tahun sebelum sekarang ni dah berpindah. Kata Kak Liza, kakak tinggal di Tua Payoh lorong ... dan pengalaman kakak ni mula berlaku apabila jiran di tingkat atas, seorang makcik tua meninggal dunia. Makcik ni kesian Kisi. Bila dia meninggal dunia, tak orang yang tahu sebab anak-anaknya semua tidak indahkan dia lagi. Dan dia hanya hidup mendapat belas ihsan daripada jiran-jiran dan orang-orang tertentu. Dan antaranya kakak lah yang kadang-kadang kalau lebih rezeki akan menghantar rezeki itu ke rumahnya. Tapi ini bukanlah nak membangga diri tentang apa yang kakak lakukan, tetapi tentang kisah makcik meninggal di di tingkat atas di blok kakak tinggal di Tua Payoh lorong ... Bila makcik meninggal dunia Kisi, yang menghairankan, tidak seorang pun tahu sampailah keluarnya bau busuk bangkai bila direport pada pihak berkuasa datang dan dapati ibunya makcik ni meninggal dunia. Tidak seorang pun anaknya datang menguruskan jenazah. Memang menyedihkan ya, bila hidup ketika beliau mungkin melahirkan anak ramai, tapi bila mati keseorangan. Suaminya dah lama meninggal Kisi. Jadi pengalaman kakak ni, setelah makcik ni meninggal dunia, beberapa minggu kemudian kakak pernah dengar anak kakak kata ternampak kelibat makcik yang sama suka duduk tepi tangga rumah kakak. Sebab itulah kakak berpindah ketakutan. Kakak juga pernah dengar waktu malam ada orang ketuk pintu rumah dan suaranya seolah-olah macam suara makcik yang tinggal di atas. Bila dia ketuk tu halus suara. Dan bila buka pintu di luar tak ada orang. Dan gangguan ini kerap berlaku sampaikan anak kakak takut nak tidur dalam bilik. Sebab biliknya menghadap koridor, dia akan tidur di ruang tamu untuk beberapa bulan sebelum dia kembali berani. Dan antara perkara-perkara yang menakutkan lagi adalah bila makcik tu meninggal, rumah di atas ni kosong, dah tak ada orang. Kakak yakin dan pasti. Tapi tengah-tengah malam akan dengar orang macam tumbuk lada di bahagian dapur. Betul Kisi, makcik ni memang suka sangat tumbuk lada, tetapi bila dia meninggal, rumah tu kosong, mana ada orang. Jadi dengar, kadang-kadang pukul 1 pagi, pukul 2 pagi, 3 pagi dengar orang tumbuk lada di bahagian dapur rumah. Dan kakak akan kejutkan suami. Suami dengar, selepas itu menjadi satu benda yang biasa bila dengar orang tumbuk lada. Terima kasih dan selamat tengah malam. Tapi syukurlah kata beliau, sekarang dah berpindah ke rumah baru. Nasiblah siapa yang dapat rumah tu. Terima kasih. Kiriman email yang ringkas yang ingin saya ketengahkan pada tengah malam ini datangnya daripada seorang pendengar, dan mungkin anda boleh beri pendapat, pandangan anda tentang pengalaman dan pertanyaan yang disertakan dalam email di hadapan saya. Apa kabar Kisi dan juga para pendengar Misteri Jam 12? Nama kakak Kak Ainun. Kakak ingin bertanya kepada pendengar MJ12. Kebelakangan ini kakak seringkali mimpi seolah-olah seperti arwah ibu kakak datang dalam mimpi kakak. Arwah ibu akan membawa sejenis bungkusan, tapi tidak pasti apakah bungkusan yang dimaksudkan itu. Arwah ibu kemudian dalam mimpi menyerahkan bungkusan itu. Tapi sampai ke hari ini, kakak masih belum dapat menerima bungkusan yang diserahkan oleh arwah ibu. Dalam mimpi, tangan kakak seolah-olah tidak boleh bergerak, seolah-olah dikawal. Kisi, kakak ingin bertanya kepada pendengar. Arwah ibu kakak telah pun meninggal dunia lebih kurang 3 bulan yang lalu. Dan sekarang inilah mendapat beberapa tanda alamat seolah-olah arwah ibu datang bila kakak sedang tidur lewat malam. Dan apakah petandanya Kisi? Kenapakah dalam mimpi itu, kata Kak Ainun, tangan kakak seolah-olah dikunci, tidak boleh digerakkan untuk menerima bungkusan yang ingin diserahkan oleh arwah ibu dalam mimpi? Tolonglah Kisi tanyakan para pendengar dan tolonglah Kisi jelaskan. Terima kasih dan juga selamat tengah malam. Tadi kisah daripada Kak Ainun bertanya tentang arwah ibunya yang kebelakangan ini, yang telah pun meninggal dunia 3 bulan lalu. Tapi kebelakangan ini beliau seringkali mimpi, seringkali bukan selalu ya, dalam mimpinya arwah ibu datang dengan membawa bungkusan, menyerahkan kepada beliau dan bertanya pada saya, pada anda semua, kenapa agaknya tangannya tidak boleh bergerak, tidak boleh menerima. Apakah
barang bungkusan yang ingin diserahkan. Dan dengan pantas saya terima kasih pada Encik Said Alatas yang memberikan pendapat pandangan anda. Katanya di sini, Assalamualaikum Kisi. Awal tadi Kisi ada tanyakan tentang kakak, nama siapa Kisi? Kak Ainun. Yang mengirimkan email, kenapa tangannya terkunci, dikunci seolah-olah tidak boleh menerima bungkusan yang ingin diserahkan. Kadang-kala dalam tidur ini selalu kita dengar mimpi adanya mainan syaitan, dan yang datang itu mungkin bukan ibu anda, sebabnya yang mati tidak akan kembali. Tetapi kalau dalam tidur tu ada kemungkinan. Tetapi orang-orang yang beriman, yang sentiasa solat 5 waktu, akan mempunyai satu kebolehan. Kebolehannya tidak boleh menerima barang-barang yang baik, yang buruk lah yang ingin diserahkan, kata Encik Said Alatas. Jadi bila Kak Ainun tidur dan yang membuat beliau tak boleh terima barang itu, mungkin barang itu barang yang kurang baik, adalah keimanan, ketakwaan Kak Ainun. Mungkin waktu katanya di sinilah dia kalau waktu lapang tu banyak berzikir dan banyak meluangkan masa ingat pada Tuhan. Dari situlah secara alaminya, kata Encik Said Atas, tangan itu dikawal dengan keimanan. Jadi yang menghalang tu adalah menghalang dari perkara keburukan yang berlaku. Seperti yang kita tahulah, yang mati tak akan kembali, yang kembali pastinya bukan arwah ibu, dan saya rasa bungkusan itu bukanlah yang baik. Jadi ada baiknya Kak Ainun teruskan apa yang Kak Ainun lakukan, solat, ingat pada Allah, dan nescaya akan dilindungi dari sebarang wabak dan malapetaka. Terima kasih dari Said Alatas. Wah, itu dia penjelasan. Kita akan teruskan dengan pengalaman-pengalaman yang lain. Mungkin ada pendapat pandangan. Yang ini daripada Zubaida, kata Kisi, kakak pernah juga Kak Zubaida kata pernah juga termimpi benda yang menakutkan. Dalam mimpi seolah-olah kakak selalu dapati yang kakak ini berada di dalam liang lahat Kisi. Dan ini kerap berlaku, dan juga berlaku selepas kakak menziarahi arwah makcik saudara yang menetap di seberang tambak. Jadi bila balik ini, mimpi seram itu mula menjadi-jadi. Beritahu suami, pada mulanya suami cuma mengatakan tidur baca doa. Tapi kadang-kadang bila dah baca pun tetap mimpi yang ngeri, yang seram. Akhirnya jumpa dengan seseorang dan adalah gangguan yang telah pun mengikut kakak. Dan sebenarnya dalam mimpi itu makcik saudara kakak ketika itu nak turunkan saka pada kakak, tetapi melalui mimpi. Dan nasib baiklah dapat bertindak dan dapat menghalang. Sekarang kakak bebas dan terima kasih. Selamat malam. Jadi macam-macam kisah malam ini tentang mimpi.